rekod reka bentuk baru ini telah menambahbaikkan ciri-ciri keselamatan yang lebih canggih, dan ianya mengikut piawaian KEAO, ACAO, ICAO, ICAO. Dan reka bentuk ini juga mengambil kira beberapa ciri di dalam prinsip-prinsip rukun negara dan image atau gambar-gambar grafik yang terdapat di dalamnya adalah menggambarkan beberapa lokasi ikonik yang ada dan merupakan bercutanda di negara kita. Yang paling penting ialah dari segi penerimaan oleh ICAO yang telah menghendaki agar ciri-ciri keselamatan dipertingkatkan mengikut piawaian antarabangsa, dan ini telah dilakukan bukan hanya dengan penggunaan pasport lama tetapi dipertambahkan elemen-elemen yang baru ini di dalam pasport reka bentuk yang baru. Saya ingin juga menyebutkan bahawa mesin yang digunakan adalah mesin yang berteknologi terbaru dan ianya boleh mencetak 6 warna, dan ini merupakan satu pelaburan yang agak tinggi untuk pihak syarikat. Namun apa yang lebih penting ialah soal keselamatan bagi kawasan yang digunakan untuk pencetakan ini.